sejarah sebagai kompas masa depan mengajar kita bahawa kelemahan negara bakal mengundang penjajahan dalam bentuk baru. Atas sebab itulah kita di Johor mengalu-alukan sambutan kemerdekaan kali ke-62 ini, iaitu sayangi Malaysiaku, Malaysia bersih, negara berwajah baru. Rakyat juga semakin matang apabila memberikan kemenangan kepada Kerajaan Pakatan Harapan untuk menerajui negara. Sejak daripada 1957, kita lepas daripada belenggu pemerintahan penjajah, dan kebebasan ini atau kemerdekaan ini perlu dimanfaatkan dengan sebaik mungkin, khususnya dalam kita melahirkan jati diri, dalam kita membangunkan negara dan Johor ini kepada suatu tahap yang lebih baik daripada apa yang kita ada sekarang ini. Dengan mengibarkan Johor Gemilang yang merupakan kebanggaan kepada bukan sahaja bangsa Melayu tapi juga bangsa Cina, India, kita mengeratkan perpaduan di kalangan pelbagai kaum, agama dan bangsa supaya dapat kita bina berasas kepada saling faham memahami, saling toleransi dan saling menghormati di antara perbezaan agama, bangsa dan juga kaum itu sendiri. Dengan adanya kempen kibaran Jalur Gemilang ini akan menyemarakkan lagi semangat patriotisme di kalangan rakyat Johor khususnya terhadap kecintaan kita kepada kemerdekaan negara kita dan juga terhadap negeri Johor itu sendiri.